Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Petang ini saya ingin berbagi satu lagi teori sastra Melayu yang berjudul Ta'abudiyah yang dicipta oleh Manasikana. Kemunculan teori ini pada tahun 2003 merupakan satu usaha untuk menyambut polemik tentang sastra Islam ketika itu. Jadi polemik tersebut memerlukan semacam dukungan teori bagi memberikan semacam kemantapan kepada perbahasan mengenai teori sastra Islam itu sendiri. Manasikana memang seorang penteori yang agak aktif dan beliau juga masuk barisan untuk membincangkan tentang teori sastra yang berlandaskan Islam. Jadi hari ini saya ingin berbagi sedikit prinsip yang terkandung dalam teori Ta'abudiyah ini dan memberi sedikit kritikan tentang kekurangannya. Semoga ia memberi manfaat kepada pengamat teori sastra Melayu masa kini. Jadi teori ini diasaskan pada konsep seni untuk pengabdian, maka itu namanya Ta'abudiyah. Terdapat dua tujuan penting yang terkandung dalam ungkapan tersebut. Pertama, untuk mengukuhkan akidah, dan kedua, untuk meninggikan akhlak. Itu adalah menurut Manasikana sendiri yang saya nukil. Dan teori ini menurunkan 5 prinsip yang mendukungnya. Pertama, yang menyangkut latar belakang pengarang. Saya petik kata-kata Manasikana. Pendekatan Islam membicarakan aspek latar belakang penulisnya. Adakah difikirkan mustahak sebelum memasuki pembicaraan tekstual, aspek ini dibicarakan dahulu. Ini penting memandangkan bahawa dalam kreativiti kesenian dan sastra dalam Islam, faktor manusia atau pihak yang mengendalikannya diambil kira. Sastra Islam menolak karya yang ditulis oleh orang bukan Islam, meskipun persoalannya menyentuh aspek Islam. Agak kontroversial pernyataan ini, nanti kita bincangkan tentang signifikannya. Prinsip kedua, perihal isi atau tema dalam karya sastra. Pendekatan ini menganalisis aspek isi karya. Pengertian isi merujuk kembali kepada persoalan, tema, pemikiran, ideologi, premis, falsafah dan sebagainya. Tahap awal yang hendak digariskan iaitu sejauh mana isi karya tersebut membincangkan isu-isu keislaman. Dari sudut manakah isu keislaman itu dirujuk? Kemasyarakatannya, syariah, ibadat, moral dan sebagainya. Kemudian dibincangkan pula bagaimana cara bahan itu dicernakan dalam karya tersebut, iaitu membicarakan aspek teknik dan mekanisme penciptaannya.
adalah diharapkan tema yang dikupas oleh pengarang merupakan penjelmaan penghayatan Islamiah lebih luas, lebih mendalam, mencakup aspek-aspek kehidupan, dan ia merupakan sama ada permasalahan lama atau contemporary umat Islam. Itu ditulis oleh Manasikana pada tahun 2003. Prinsip ketiga yang meliputi teknik dan estetika penulisan. Dalam aspek ini, dua perkara yang harus diberikan perhatian utama, yaitu estetik dan logik. Ini saya petik daripada Manasikana juga. Apabila disebut estetika, maksudnya ialah keindahan yang sesuai dengan konsep Islam asli dan memperlihatkan penguasaan estetika yang tinggi dan selaras pula dengan Islam. Sementara itu, dalam aspek logik, sememangnya menjadi kriteria dalam menentukan karya sastra Islam, sebab musabab, takkulan, meyakinkan dan bersandarkan akliyah merupakan sifat-sifat logik atau mantik Islam itu. Ini berarti ia menolak karya yang lain dari corak itu. Islam sebenarnya mempunyai dimensi yang sangat luas dalam aspek mantik dan logik ini, asalkan ia tidak bertentangan dengan akidah keislaman. Jadi dua perkara penting harus diperhatikan, mantik dan estetik. Keempat, perihal fungsi karya menyampaikan Islam kepada masyarakat. Prinsip ini membuat saya rasa pening sikit, nanti akan saya jelaskan. Sastra dalam Islam adalah wadah dan alat untuk masyarakat, iaitu masyarakat Islam dan masyarakat yang mengamalkan syariat Islam. Justru itu, Islam memandang penting hubungan karya sastra dengan masyarakat dan kesan karya tersebut di kalangan audien. Kajiannya juga harus dibuat terhadap sejauh mana keberkesanan sesebuah karya sastra itu dalam mengutarakan persoalan akidah dan pembentukan akhlak Islamiah. Ini dinyatakan oleh Manasikana juga pada tahun 2003. Kelima dan terakhir, prinsip yang menyentuh perihal sifat universal Islam. Saya petik kata-kata Manasikana, cita-cita ke arah penyamaan bahasa dan sastra Nusantara dapat dilandasi oleh karya bercorak Islam apabila kita sedar bahawa sastra Islam bukannya sastra perkauman. Kedatangan Islam juga sebenarnya untuk membasmi perkauman atau asabiyah, karya-karya yang dilahirkan yang mengikut konsep dan pendasaran Islam membawa persoalan yang bersifat antarabangsa. Tidak hanya untuk pembaca Islam sahaja, Manasikana menjelaskan. Saya dapati bahawa teori ta'abudiyah ini dibina untuk menyahut seruan untuk mencipta dan mengkritik karya yang bernafaskan Islam, yang dapat mengukuhkan akidah dan meninggikan akhlak masyarakat. Namun terdapat beberapa persoalan yang mendasar yang perlu dibahaskan. Pertama, tentang penolakan karya ciptaan yang bukan Muslim sebagai sastra Islam. Tetapi pada masa yang sama tidak menolak penggunaan teori ini untuk menilai karya di luar Islam yang menyerlahkan aspek yang universal. Persoalannya adalah, adakah pengkategorian karya
atau penilaian ke atasnya yang ditolak. Jika pengkategoriannya sahaja yang ditolak, adakah perlu ia dijadikan prinsip penilaian? Bagi teori ini, yang didakwa mampu menilai karya di luar Islam yang universal sifatnya. Jadi adakah ia kategori atau adakah ia kriteria penilaian? Tidak jelas dan tiada penerangan mengenai aspek ini. Jika dianggap sebagai kategori, maka apakah perlu untuk dijadikan kriteria penilaian? Jadi semacam lompatan logika yang agak aneh. Kata mana Sikana, saya tidak menafikan adanya unsur universalism dalam sastra di luar Islam, tetapi universalism Islam lebih padu dan kukuh kerana ia diikat oleh akidah dan syariah serta nilai-nilai hidup yang fitriah dan sama al-hadab al-hayyah. Saya tidak tahu apa maksud ungkapan Arab tadi itu, tapi persoalannya adalah kita cuba mengaitkan dan membandingkan universalism di luar Islam dan universal Islam sendiri. Namun tiada perbincangan rinci mengenainya dalam teori yang dikemukakan. Aspek kedua yang menjadi persoalan ialah teori ini menawarkan penilaian karya yang merangkum kedua-dua aspek isi dan teknik. Namun pendekatan yang diajukan masih bersifat umum. Teori ini tidak menawarkan penerangan tentang ciri-ciri isi, iaitu persoalan, tema, pemikiran, ideologi, premis, falsafah yang bagus selain membincangkan isu-isu keislaman. Itu saya nukil. Atau aspek-aspek yang harus diperhatikan dalam pencernaannya selain harapan terdapat, saya nukil lagi, penjelmaan penghayatan Islamiah lebih luas, lebih mendalam dalam karya. Dari sudut teknik teori tersebut mengemukakan dua aspek, iaitu estetika dan logik atau mantik. Namun tiada penerangan yang rinci atau definitif mengenai kriteria bagi menilai kedua-duanya. Hanya pernyataannya muluk-muluk. Selain mengharapkan karya, saya nukil, memperlihatkan penguasaan estetika yang tinggi. Apakah maksudnya itu? Dan saya nukil lagi, bersandarkan akliyah merupakan sifat-sifat logik dan mantik Islam. Apakah itu? Tidak diterangkan juga. Dengan kata lain, teori ini tidak menawarkan penghuraian yang konkret tentang konsep keindahan dalam karya sastra yang jelas, rinci dan lengkap. Tambahan pula bagi prinsip keempat yang diutarakan teori ini, timbul persoalan bagaimana mengukur keberhasilan teori tersebut dari sudut penerimaan masyarakat dalam mengukuhkan akidah dan meningkatkan akhlak. Siapakah dan berapakah sampel masyarakat yang perlu ditinjau dan bagaimana melaksanakan tinjauan dan penilaian tersebut? Tidak dijelaskan. Adakah perlu digunakan teori dari bidang lain untuk menilainya, iaitu menilai tahap akidah dan akhlak masyarakat? Begitu juga bagi prinsip kelima dalam teori ini, tiada penerangan mengenai cara menilai aspek universalism yang membasmi asabiyah yang disarannya. Juga terdapat kekaburan antara konsep universalism dengan antarabangsa. Sesuatu yang berada dalam ranah antarabangsa belum tentu bersifat universalism dan sebaliknya juga. Rumusannya sebagai terdapat pelbagai kekaburan dan kesenjangan pada teori ta'abudiyah yang perlu penjelasan serta pemerian.
untuk difahamkan pernyataan-pernyataan yang masih umum, muluk-muluk, mother statement, pernyataan induk, agar lebih jelas, mudah untuk diterapkan bagi analisis karya dan tidak disifatkan sebagai teori yang bersifat slogan yang muluk-muluk sahaja. Dengan kata lain, teori ini berjaya menawarkan kerangka konsep, maksudnya sebagai idea-idea besar dan umum sahaja, namun tidak sampai membinanya ke tahap kerangka teori yang memaparkan kriteria yang jelas dan konkret bagi penilaian karya sastra dari aspek akidah dan pemurnian akhlak. Jadi saya dapati teori ini dicipta agak tergesa-gesa tanpa pemberian yang saksama ke atasnya hingga terdapat banyak kelonggaran padanya. Namun kita harus hargai kemunculannya ketika retorik sastra Islam itu adalah hangat dan bagi saya Manasikana cuba memenuhi kekosongan ataupun kesenjangan yang terdapat ketika itu dengan menawarkan teori ini, namun ia masih boleh diperbaiki dan dikuatkan lagi dengan pemberian aspek-aspek kerangka teori yang lebih jelas dan konkret. Itulah saja perkongsian saya pada kali ini mengenai teori ta'abudiyah oleh Manasikana. Semoga ia bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.